hana man hana yok ai itu man ikut but pas lu ha hana nang nok paya sorry nak nang nak sela sela Mencukur kerana gong tuk cuy, duit kau jenma jenma regen. Ada dong subuh le, okey cai dong subuh. Ina uk cari foto ba, bawa nuk nak kiat. Dukan, jauh ni suku, suku na, duku kena na, ini kau nang suku deh. Dan nangguk mat mat, saya nak kong dia. Oi, Iwan kunci. Oi nangguk. Oh, baik sab nangguk. Aris Indra, siapa kamu? Kukut punya, kukut punya. Aris Indra, na, tangga pende, kepni bano macu apa tu? Macu suka. Kue, macu suka. Bano, tangga pende, kepni bano macu apa? Betapa? Kue nasi kita ni nak kudi. Na, kami bano macu kaya siapa kamu ni? Kagin ba? Kamu juga kue, hari. Oh mama kai ba, dong ku katakan tu. Ba, katakan rumah rumah di. Bunung ku mandi semua macam benar sahaja di. Dong, ini ane. Semua dah muang. Ya perang ba, saya semua dah ni ada. Ramah jalan orang ba nama nanti ya. Ang semua orang ba sungsi ah japan wan si. Ang si jenang ba nama. Tangkang tu narata ya semua dah mulai baca kode. Normal lah normal. Mungkin ya pak. Angat di jepun tu mah mat mat. Kandi kandi beri jok. Ya mana je mah ya. Mama panen dongin. Ie ni saya nak. Ayah angkiri kalu ba. Tadi bagaimana jepun sungsi ni. Am jiu oba ini sungsi ke nak. Nama cila na dia ba kasih banyak pak. Pasu kau nak apa gen? Am sungsi saya ni mana? Ini salah apa? Mau buat apa? Panen sisuan kan? Buat mat mat satu beberapa itu dia muka apa? Aiy, begini jangan angkri kalu apa? Hai angkri, kami sokongan apa? Sokongan apa? Mereka nara, muka orang kau cipti dengan. Ayo nara, kisbu kan nanti. Ini kuat, panen dong ada, nengah. Angkri apa? Mami nengah jukti, siapa cok ma? Siapa tengah jukti nengah jok? Nampun. Apaan sudah sudah. Apa nak kita pengen ingin nul sujuk roh. Ibu lupa sih lah, aku ramai sih. Lama aku lupa ya. Lupa. Anda sudah nak siap jom. Angin kami jauh mulu je ya. Oh ramah kau leh, hai hai, ya ramah. Hai, ya ramah. Bukan ini nanti kakak nama jok ni mama je. Mudah-mudahan, aku kau jangan ada ni je lah. Eh, jangan kau ni misal tu, jangan kita tu nampak semua dah mudah. Ibu jawab nama je. Mama manja semua. Mama manja sudah jauh, bayu katakan sembray dah nak. Warga mbak kanga ya. Ya, roti caca dah. Biskut nama hatu ah, roti kerai bana meri kerap bana nampang ah. Insya Allah, pasukan masuk kajen. Warga bertekan orang jauh deh. Kajal berjauh di dalam deh. Widung aje sel gemuk. Alba bawa nama masuk kajen tu nak aku. Ade, angin bawa nampung mang, macam kau deh. Naga kon bungling bla bla jadi ya, orang nak tu siap kena nang. Naga tu macam dia, naga kau nang sudah dia mai dalih kau kau nate. Hey, ibu cing. Mana? Japan dong pa kalu bana. Kalu? Oh, Japan dong pa. China tidak. Japan. Huwe, Japan dong pa. Japan. Oh, weh. Ijen mah? Nah. Japan saya tahu, Japan lupa tahu mana ibarat itu. Nah, aku bisa duduk kau nang jumpa. Ma? Bisa duduk kau nang jumpa. Kau nang duduk weh. Anak kau ni bisa leh, dekuri suka ni mung. Atam cipak deh. Mana kau nang jumpa? Nah, bangun itu harus si macam kau ni. Canggup pun ni kena bijak. Nah, canggup pun dah ni bangun macam kau ni bijak ni. Japan pun ada tak? Canggup pun dah ni bangun macam kau ni bijak. Kena ada kisah bangun yang ini kau. Wei bangun ni kena bi. Akai, double bagan udah. Panah udah, nukman di bawah sini yang kabo. Ada apa ni? Pas kau yang mana? Badi ke gede, kau dong udah. Weh, nukman cewek. Hai, kalu saya ingin nuk. Hai. Musa kalu bos lah jauh. Oh. Walau ini nama ini pejuk. Oh. Gicung.
Buk buk kanu? Ya, gisimpa Google hongin ba? Gue, katang ganu di ganggulin ba? Gue, hai. Ayo di ma. Misak kalu dong ma, dongin ma. Oi kalu. Oke, toku dong dongin hanei. Angkrina, bisa kau mengaku sebagai nubia? Aduh, tunggu tak lalu jual teh bukan? Ah, aduh, kau baju itu na? Macam mana lalu kau baju jual teh tu? Hei, baru nak sebagai nubia? Wang Angkrin, ayo macam? Ayo macam? Maya, Maya, anu kau mai kisah cerita tu? Nah, mana nak cakap kita jawab tadi, bareng kau lah. Yeah, bareng kau ni. Nak kau suruh jenok. Nang ni tapan cakap dong ni mana? Nah, bareng nak kau cakap kita buku. Semua tam ni misi bareng nak kau men. Tahu dia tuhpati ya? Biasa tuhpati ya? Nah, bareng kau suruh jenok, bareng kau. Tangan ke? Ayo, mama. Ayo, bareng nak kau cakap lah. Akar tunggal dek aku kita. Ayo, mama. Mana kah? Baru nak kamu sejauh lah. Capan dong, bang, bang. Pasku, bang. Angkat sama deh. Cuma semua temu tunggu mandiin angkat tunggu. Suka tanya nanya baru nak kamu. Mau kau nanti takin lah. Gitu sama sini. Suka tanya nanya baru nak kamu. Bol wah tunggu. Cilung nangan. Wah, bokpak baru nungguin isu angkat canggin. Wah, mau sam tunggu. Ini yo, rapi tunggu, bang. Anak-anak apa ya, bang. Nungguin buku. Susina juga. Hey Musa hello. Hey. Ah. Ah. Tunggu dia. Musa nunggu kemana sih? Asli bener. Asal. Oh. Artu nasi deh nang muner deh. Ayo nama jok pan. Jok. Ya. Nago apa nero? Oh. Nago angkut misam iba cuma nangci. Iba ba. Misam apa jok ma? Mataka. Misam apa jok ma? Am walu iba. Misam walu. Naja. Biar ya ini. Acha, misa tu kau musa? Cakap baik dah mama. Ayah musa kalau pasco na riba. Mijalu, mijalu. Hui, mai bijak cakap. Alu, alu. Hui, alu. Pasco yang ini na. Nalu, nalu. Hui. Na baru dua orang muda wa. Japanese tu wa. Ah, ini kuca kon. Kuca sedih. Na, na musa musa dah. Mi? Kui. Mi caju? Oh. Na agui cemas gui. Cha? Gui. Si kedirian gen. Am. Ini nak ni mama baca ni ya. Mama kisah kuliah anak pun deh. Ah. Lo kau kisah muda. Lah aku kamera tu. Oi mama. Mama. Oi. Ibu sih. Mana ha? Yang berapa? Oh mana sepatu kau? Ah, angkut rumahnya ibana, baru ni ha. Ah, cuci sungai ya? Oh, macam jadu mana nak buang kat dong dong mah? Nah, kisah tu. Bodoh amat, mat pasang kat kimbia. Weh, kisah, weh angin mama tangga bodoh nang reping bana aku, mat dekabia. Kisah kuli ruha, ane nak kerja. Bau, angga, angkri aku satu berapa? Satu. Nago, ane nago. Hey, mat satu asra. Hai, satu ni tu satu bini satu. Hey ya, dah sih lambung mah? Mayo, sada. Nah, nak nak guna sada ko lah, bu sada ko. Ya, sada. Ya, nut nut dok nak sada ko. Sada ko. Ya kan ya bu? Ah. Ya, sada mu. Bubu bang. Ya. Nah, kau tu mau apa? Ya, nut tu yang ah. Cara-cara ni betul tu. Dan ada tak tipu tak? Ning, kau tahu apa mama pergi kisah kulit ning ibu aku ayah napa? Angapa ning tak kenal jepun? Jepun cini, jepun cini ibu kan? Jepun cini. Baca macam cini baca. Mama pernah ram, mama pernah gumuko. Hey, kan? Jadi kita siapa? Jepun cah, nunggu sila bawa. Uwe, sila bawa. Mesti macam cah cuma ngah. Songci bana mana gumuk, nak tuh baju. Tarik kini ya. Uwe, mandi kor kiki ibu sungde. Mama nak buat sakit hari mana macam? Nak ibu mampu cuma. Tak awak nak hari nak muka?
Knezong Hon. Knomanja. Oh, I'm a tarina, Mua. Nijo man, but I do. I need a chop of a few, but a joke. I don't want it, don't want a bar. Oh. I hold him up. I'm going to put him in the middle.